apa saja kita boleh masukkan ke sini? Sapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Sekarang kita ada dekat Legoland. Legoland baru buka lepas PKP. Malam buka. So hari ni kita nak masuk lah. Try tengok ada apa kat dalam yang terpaling terbaru. Sakit. Kita tengah tunggu apa ni? Lensing. Finally, Legoland dah pun dibuka semula guys. So korang dah boleh datang balik ke Legoland untuk jalan-jalan bawa anak. Tapi hari ni saya tak bawa anak sebab saya tak ada anak. Hari ni kita nak bawa apa ni? Nak naik tu. Naik apa? Roller coaster? Ke atas tu? Yes. Sekarang? Now. Now? Let's go. Really? Yes. Oh my god. Okay, let's go guys. Kita main roller coaster guys. Jump guys, kita main roller coaster. Memang budak-budak kecil je ramai be. Kita orang je yang besar. Kita baru je tadi habis Lego race. Lego. Lego race. Tapi kita tak dapat nak rakam kita naik roller coaster. Tak boleh rakam. So prosedur dia tak boleh rakam, so kita tak dapat ambil footage lah. Sekarang ni kita tapi, nak pergi mana? Adalah juga orang terjerit kan. So sekarang kita nak pergi mana ni? Pergi tengok dulu apa. Sana ada apa? Tak ada map lah. Sana ada apa? Jomlah kita jalan-jalan je. Okay guys, jom kita jalan-jalan dulu guys. Tengok-tengok tempat ni guys. Awak lukis ni? Ini apa ni? Apa yang awak lukis? Legoland. Ya sama muka. Sana ada banyak. Ah, diver, diver. Apa yang diver makan melampang? Apa pun? Pung guys. Nak jam lah. Tadi kita bukannya kat Johor. Melaka ni bukan Melaka ni. Pernah bawa tu. Ini dah tak ada Amerika. Tak ada ikan pun dalam. Putrajaya. So memang dia, tapi dia tak ada bukit. Kalau ikutkan kat roundabout ni, dia nak cari Muhyiddin eh. Kaji. Kita nak cuba lagi satu roller coaster. Pusing. Pening. So still juga tak dapat ambil video dekat roller coaster. Best lah. Tak apa, kita pergi makan dulu. Makan, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh.
Tak boleh juga. Dia pun tak boleh juga. Dia pun tak boleh. Sebab dia kan dia bersihkan ni. Nampak dia bersihkan tu tadi. Sejak kali orang nak air. Dia dah ambil video dah. Dia makan. Okay, so jom kita pergi makan guys. Orang tu tengah lapar. Lapar ke? Yang teramat sangat. Cari makan dulu. Nanti kita pergi masuk Sea Life pula. Jom kita pergi makan guys. So, jom kita makan lah. Allahumma barikana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Tidur lena ya awak. Awak tidur macam tu lah bunyi. Oh, kepala sangat lah dia. Dah. Menara Taming Sari. Playground dia. Tinggi guys. Nampak tepat je sayangnya. Best ke? Boleh tanya unta dia. Hey. Kau lagi semua air? What? What? Apa lagi? Apa lagi? Salah. Ya. Yeay, yeay, yeay. Hari ni kita akan belajar Pulau Redang. Pulau Redang, okay, let's go. Pulau Redang. I know. Bang. Okay, dah 1 minit lagi dah. Hai guys, so sekarang kita pergi ke mana? Sila. Sila tak jauh guys. Saya kan macam dah lama tak pergi diving. Kita pergi tengok. Nak jadi duyung dalam tu. Nak jadi duyung? Betul. Betul. Kita duyung pakai life jacket lah. Tak pandai berenang. Kita pergi tengok ikan dekat sini lah. Sila. Sila. Nak pergi apa kat orang? Boleh. Nah. Boleh ke? Tengah-tengah sini tak apa. Nampak tak belakang? Tengah-tengah sini tak apa. Itu dari saya. So, sekarang kita tengah beratur masuk ke Sea Life. Tapi abang tak ada handphone ke? Duduk luar. Kita bertukar Kira Kara Anwar kepada Nurul Nazrana Channel. So handphone saya tertinggal dalam kereta lah guys. So kita kena guna normal. Normal. Boleh pakai form? Boleh. Handphone tertinggal dalam kereta guys.
Ni eh? Ha, masih dalam. So kita sekarang dah masuk ke dalam sea life. Ni rescue diver ke? Awak buat apa? Dia suruh swim. Eh, dori, ikan dori. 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 Kampari masak asam pedas. Ni kenapa? Coaster tak boleh record video. Pada masa waterpark tapi waterpark belum buka. Jangan lupa, jangan lupa subscribe guys. See you in the next video. Okay, ciao. Bye. Best tak? Saya rasa tak best. Dari 10 bintang, saya bagi 7 bintang. 7? Kenapa 7? Budak-budak boleh lah. So guys, kita dah habis main Legoland. Legoland pun dah buka balik. Korang boleh datang sini bawa anak-anak korang main. Sekarang kita nak pergi? Minum. Minum. Pergi minum guys. Jom. Kita singgah makan dekat mana? Power boat noodle. Dendeng. Power boat noodle. Buka ke tutup? Oh, buka kan? Oh, tadi. Okay.